Hai, selamat bertemu. Saya Rafi. Pada kali ini saya akan react kepada seorang pemuzik yang bernama Muza yang telah perform di merata dunia, antaranya seperti Norway, Spain, France, Thailand, Singapura, Jerman, India, London, Jepun, banyak lagi ya. So, jom kita saksikan react ini. Pada beberapa tahun yang lalu, saya ada tengok YouTube dan sangat menarik bagi saya untuk lihat sebab performance yang sungguh istimewa. Yang menariknya saya ingatkan Muza berasal dari Singapura. Dan yang paling surprise yang baru saya tahu, dia adalah merupakan seorang anak gitaris daripada kawan saya sendiri, namanya saya panggil dia Dean Slash. Dean Slash, ayah Muza ni, pernah perform di Live Trade Center bersama kumpulan Heavy Machine sekitar tahun 91-93, lebih kurang macam tu. Seingat saya lah. Masa tu saya jumpa Dean Slash, saya panggil Dean. Saya beli simulator Palmer Mono PD103L8. Saya dengar dia nak jual. Saya datang ke tempat tu dan tengok dia perform bersama kumpulan kumpulan Heavy Machine. Dan saya tercengang. Tercengang tengok dia perform yang bagi saya sangat dahsyat sebab karisma dia yang luar biasa. Penampilan di atas stage, dia berdiri, jangan main lagi. Dia berdiri aja dah memang sungguh istimewa. Saya doakan semoga ayah Muza, Din itu sihat terus. Kirim salam pada ayah ya. Okey, kita berbalik kepada Muza. Bagi saya Muza mempunyai package yang lengkap sebagai seorang entertainer. Kerana dia punya karisma juga seperti ayahnya. Tetapi untuk karisma dia sendiri, dia memang dah kuat dah. Ya. So, saya akan buat react pada dua performance dia. Dua performance dengan satu dengan akustik gitar, satu lagi dengan electric gitar. Memang ada banyak show-show dia dekat YouTube. Tapi saya pilih dua ni pasal kerana keistimewaan dan ciri-ciri yang boleh saya huraikan sedikit dan kongsikan pada react ini. Okey, jom kita mulakan dengan lagu pertama. Lagu pertama adalah sebuah lagu dari nyanyian kumpulan Alley Cat yang diberi nama Andainya Aku Pergi Dulu. Lagu ni saya pilih sebab dengan jumlah tontonan lebih daripada 3 juta. Yang menariknya, saya pilih lagu ni sebab dia Muza menyanyi di hadapan penyanyi asal itu sendiri. Okey, kita dengar. I'm going to sing one of my favorite Alley Cat songs in front of an Alley Cat singer.
Okey, lagu ni kalau kita dengar macam A minor. Tapi bila saya dengar balik dalam mana-mana YouTube channel, nyanyian asal daripada kumpulan Alley Cat ni dia dalam B flat minor. Okey, dalam Moza menggunakan tuning drop D. Dalam drop D ni kalau standard tune kita dalam 440, tapi bila Moza buat drop D ni, dia ada sejarah dia. Drop D ni kalau kita singkap pada sejarah sedikit, pada tahun 1800 ada satu orang tu bernama Heinrich Hertz. Dia menemukan satu tuning yang diukur dalam bentuk frekuensi wave, ya. Tuning ni juga ada kaitannya dengan performance. Tapi untuk tuning ni yang saya katakan tadi 440 Hertz ni, kalau dalam orkestra ada berbeza. Ada yang tuning kalau di Boston, di Amerika, Europe, ada yang tuning 441, mula dengan 441, 442, 443, 444. Oh, tension dia lagi kuat lah. Anda boleh dengar kelainan ini melalui pitch Hertz tuning. Mengenai tuning drop yang dibuat oleh Moza ni, kemungkinannya sebab bila perform seorang, you kena nyanyi banyak lagu, dan kalau you tuning in 440 tuning ataupun kita ambil standard E tu, tension dia and then positioning dia tu susah sikit. Tapi bila drop D ni, bagus drop D ni sebab dia meningkatkan texture, ketebalan sound tu. Drop D ni ada dua jenis. Satu drop D yang dia turunkan the low E tu, tali gitar ada 6, yang the low tali yang paling atas tu, paling atas yang low tu, dia turun tuning kepada D. Tuning drop D yang kedua adalah dia turun the whole thing. Kalau kata contohnya, kalau original tuning in E, kalau set tali daripada atas ke bawah, kita panggil dia E, tali yang nombor 6, nombor 5 A, nombor 4 D, nombor 3 G, nombor 2 is B, nombor 1 E. Tapi bila drop D, tali automatically akan tukar terus. Dia jadi tuning kepada tali nombor 6 D, tali nombor 5 G, tali nombor 4 C, tali nombor 3 F, tali nombor 2 A, dan tali nombor 1 D. So itu membuatkan the sound itu dia lebih tebal. Dan juga kalau kita nak guna sistem drop D ni, kita kena guna tension tali yang lebih besar. Kalau standard akustik, antara tali yang pertama di bawah tadi, antara 010 hingga 011. Dan yang kedua, set yang terbaik untuk drop D ni, ada juga yang drop E flat dan sebagainya, sesuai untuk kegunaan set tali. Saya ada sediakan gambar tali 1254 dan satu lagi 1046. So boleh tengok dekat situ. Untuk 1254 tu, dia tali dia daripada tali yang nombor 1, 12, 16, 24, 32, 42, 54. Manakala kalau 1046 daripada 011, 13, 17, 26, 36 and 46. Okey, kita teruskan untuk lagu ni.
kita tengok sini, Muza diintroduce penyanyi asalnya, Dato' David Arumugam. Intro lagu ni Muza gunakan minor chord lah. Tapi actually untuk lagu ni sebenarnya Muza dah tekan loops tau untuk persediaan masa solo nanti. Nanti kita dengar masa solo tu kegunaan yang digunakan pada intro tadi ni. Bagi saya satu kreativiti yang baik, kerana nanti masa solo nanti dia boleh pasang je loop, tekan je loop untuk dia lakukan solo. Yang menarik dia, agak-agak lah apa rasa bila perform depan penyanyi asal kalau berlaku pada anda. Tapi Muza nampak tenang ya, sebab dia memang seorang pemuzik yang dah banyak kali perform. Ya, okey, kita teruskan. Dato' David Arumugam. Solo part. Okey. So intro tadi yang dimainkan oleh Muza tadi, yang digunakan loops tadi, dia playback sebagai mengiringi untuk accompaniment dia pada solo ni. Bagi saya memang luar biasa, idea yang menarik. Tapi perhati tak, tempo fix. Tempo fix, dan juga Muza memang seorang yang hebat. Dia tahu mengawal tempo tu. Okey, kita dah tamat solo kepada solo dia. Okey, kita dengar terusnya. Okey, ini menarik. Sebab selepas tamat solo, dia terus ambil chorus part balik. Sebab lagu-lagu yang macam ni, kalau kita ambil verse balik, kalau kita ambil contoh, ambil daripada atas, andainya aku, selepas solo kita ambil verse balik, dynamic tu akan drop. Yang menarik kerana bila dia ambil chorus, kerana dia boleh capture the audience tu. The audience akan trigger chorus ni. Memang lagu kalau kita perform, kalau kita ambil chorus, kita ambil verse, lepas tu kita chorus, itu anytime aja kita boleh participate dengan audience, untuk kita nyanyi sama-sama dengan audience. Kalau kita tengok lagu ni sendiri, Muza gunakan alternate bass. So bass root dum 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 dum. Alternate bass ni antara root dan fifth. Dia ambil kopi daripada lagu asal lah. Okey, teruskan.
tu dia ambil intro balik. Sebenarnya inilah intro lagu Andainya Aku Pergi Dulu. Tapi kalau kita ambil intro ni, kalau kita gunakan masa solo tadi tu, memang tak kena. Jadi untuk Muza, dia gunakan sample loops. Dia sample loop dengan nyanyi. Mana ada 3 situasi tu. Menarik kan? Dia 3 sifat. Dia menyanyi, dia dengan gitarnya, dan bersama loops. So, kalau dia ambil intro sebenar lagu tu, guna masa solo, memang tak cantik. So, Muza dia dah prepare, dia dah tahu dah tu sebenarnya masa solo nanti dia akan pakai yang part Muza. Thank you so much. Terima kasih. Okey, itu memang signature kumpulan Alicat lah. Terima kasih. Kita dapat tengok lagu Andainya Aku Pergi Dulu ni dalam tuning in drop D satu. Dan yang kedua, Muza memang mahir dengan menggunakan loops. Saya tak tahu loop apa dia pakai, tapi ada banyak loops lah. Macam Boss ada, jenis Boss yang ada juga. Dan juga yang ketiga, menyanyi depan audience ni memang kena berhati-hati. Dan juga yang jadi menarik pasal dia nyanyi betul-betul depan penyanyi asal ni. Tapi suara Muza memang sedap. Okey, kita terus pergi kepada lagu yang kedua pula.